Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saudara-saudari yang dirahmati Allah sekalian Selamat sejahtera kepada semua Harap hari ini tidak ada gangguan lah Saya bersiaran secara live Di Facebook page saya Uh, Muhammad, Syafi uh, Muhammad Syafiq Muhammad Syafiq Abdul Halim dan juga di TikTok Syafiq Abdul Halim. Waalaikumsalam Abang Anwar Rizal. Abang Syed Faizal. Abang Feris Omar. Di Facebook tak naik komen eh. Fitri, Waalaikumsalam Fitri. Uh, Rosik Sudah, Waalaikumsalam Azrul Syafiq, Waalaikumsalam. Memang tertunggu-tunggu live ni. Hamba Allah Waalaikumsalam Pak Long. Waalaikumsalam. Yang mana duduk di uh, yang biasa tengok di Facebook tu silalah tengok di Facebook, share share. Ana Riza rambut sempoi eh. Ha uh, pi potong dekat Barber Tetin. Mr R Waalaikumsalam. Okey, tuan-tuan ana di TikTok ni nak tekan button nak share ni cukup mudah huh? Dia ada satu anak panah ni tu. Uh, jadi share lah. Uh, tekan share ke grup WhatsApp, ke grup-grup di Telegram dan sebagainya. Waalaikumsalam oh, semua. Waalaikumsalam kan? di Facebook. Uh, ada butang uh, uh, share tu, uh, klik di situ. Baik Ismail, Waalaikumsalam. Aziz Sami, ya sahabat saya Jebat Dhaka, terima kasih. Biasa bagi star kat saya. Ah, ha? uh, okey, entah eh? dah. Di Facebook pun sama share. Syahri Waalaikumsalam ah. Kan? Uh, jadi banyakkanlah perkongsian tu. Uh, bila banyak perkongsian tu dapatlah ilmu bermanfaat kepada orang semua. Janah Guntur Waalaikumsalam. Orang nak kata kat kita kita ni tak bersuara padahal bukan kita tak bersuara, kita bersuara tapi orang tak nampak sebab apa tak ada orang share. Gelimau Waalaikumsalam ada orang share tapi sendu sikit. Aduka Bunaka Waalaikumsalam, Wan Muzaidi Waalaikumsalam. Mat Anih, Mat Ta. <laughs> Tawa lah saya ketop ni saya tak minum. Umi Nana, waalaikumsalam eh. Abang Idi Putra, sahabat saya Long Sidik, Janah Guntur. Mata okey juga kan? Tak okey juga. Uh, tak okey ya, Cik Muhammad Noor, waalaikumsalam. Eh. Waalaikumsalam kepada sesiapa yang memberi salam. Kita perbincangan kita malam ini adalah rakyat semakin tertekan. Uh, saya tadi ada turunlah buat survey, saya baru balik ya. Uh, tadi pergi keluar beli barang rumah set dengan orang rumah lepas tu uh, pergi buat survey sikit dan tanya-tanya dengan masyarakat setempat uh, di Ampang dan juga Cheras dan kemudiannya apa nama ni pergi makan malam set uh, bawa balik bah uh, jadi uh, kita mendengarlah suara-suara rintihan daripada rakyat saya pun ada lebih kurang 21 grup uh, WhatsApp dan kita bacalah yang uh, keseluruhan grup WhatsApp dan kita buat media listening eh. Kita baca uh, di media-media sosial berkaitan dengan keluhan rakyat. Jadi, saya boleh katakan 87% rakyat Malaysia hari ini uh, merasa tertekan. Kan, ha, dia tertekan dengan apa? Kan, ha, dia bukan tertekan dengan politik lah macam depa ni hari-hari depa -hari nak sembang tentang politik. Pasal isu Sabah, isu Pulau Pinang, isu PRN ni semua isu politik. Ha, tapi apa yang kita lihat hari ni yang paling pentingnya adalah perlu fokus kepada kebajikan sosial rakyat. Jadi, rakyat dia tertekan kerana apa? Ha, yang utamanya adalah kerana, ha, kita tahu, ha, telur ni adalah satu benda ataupun satu ha, makanan yang penting. Ha, bagi rakyat khususnya yang golongan B40 dan juga M40. Ha, jadi, telur ni adalah makanan lazim bagi mereka lah lainlah uh, jadi di rumah-rumah mesti ada satu makanan yang wajib eh uh, ayat yang boleh sesuainya adalah satu makanan yang wajib uh, sebab hari ini nak beli makanan lain pun mahal tuan-tuan eh -tuan, uh. uh, udang sekilo dekat RM40 uh, sotong pun sekilo 38 uh, ikan temenung uh, uh, dekat KL dia panggil apa ikan kembung ah uh. sekilo rm 14 hingga ke RM18 And, ayam uh, RM9.75 dan ke atas And, Jadi ini adalah benda-benda yang mahal lah Kalau ada anak ramai uh, Tak mampulah untuk dia uh, Jadikan sebagai makanan harian Lazimnya golongan B40, M40 ni uh, Mereka ni uh, telur lah And, Telur ni yang mereka jadikan sebagai uh, Makanan asas mereka Macam dulu ni uh, apa nama Ikan bilis Uh, ikan bilis, telur, uh, ikan masin, uh, ni semuanya makanan-makanan wajiblah bagi orang-orang yang susah, yang miskin bandar dan sebagainya. And, namun hari ini tuan-tuan kalau kita lihat dan masalah yang dihadapi oleh negara kita sekarang ini di bawah pemerintahan Kerajaan Pakatan Harapan, masalah yang kita hadapi hari ini adalah masalah telur. Kan telur hari ini mencecah sehingga ke 18 ke 20 ringgit. And itu sekiranya kita dapatlah beli telur. Kalau kita tak dapat eh, apa nama ni kebanyakan tempatnya tidak ada stok telur. Kan Lotus, Maiden, uh, Speedmart memang tidak ada stok telur. Kan saya sendiri pun dah pi tengok sendiri memang tidak ada stok. Kan jadi inilah yang menjadi masalah yang dihadapi oleh rakyat sekarang ni ramai yang mereka katakan kepada kita di antara pendokong-pendokong uh, di sebelah sana mereka kata kepada kita uh, kerajaan hari ini baru lagi uh, Tunggulah lah dulu kan uh, tunggu dia punya orang kata apa uh, tunggu dululah uh, yang mereka kata tapi saya nak ulang baliklah apa yang mereka pernah perkatakan kepada kita sebelum ini dan mereka kata kepada kita soal makanan soal inflasi dan soal kesihatan tidak ada masanya. Kan? Jadi soal berkaitan dengan inflasi dan juga kesihatan ini harus diselesaikan segera and, oleh pihak kerajaan. Jadi ini adalah kan, sebab kenapa rakyat memilih mereka kan, yang mana mereka berjanjikan bahawa mereka akan menyelesaikan perkara ini dengan segera. Dan di bawah kepimpinan uh, Tan Sri Muhyiddin Yassin dan juga Datuk Sri Ismail Sabri belum pernah lagi telur mencecah sehingga RM19 ke RM20 sepapan. Tak pernah lagi. Dan ini adalah sejarah yang pertama dalam negara kita Malaysia yang mana harga telur dan mencecah sehingga RM20 sepapan. <tuh> Dia bukan sahaja menekan rakyat tetapi juga menekan kepada peniaga-peniaga. Dan kita ramai di antara kita yang peniaga kecil. And seperti rakan-rakan kita yang meniaga cakotiau And yang meniaga burger dan sebagainya Yang memerlukan uh, telur Tapi sekarang ni telur tidak ada yang mereka terpaksa And tidak boleh melakukan perniagaan mereka seperti biasa And, Dan bagaimanakah mereka nak dapat duit untuk menampung keluarga mereka Sebab itulah topik pada malam ini adalah rakyat semakin tertekan dan rakyat semakin tertekan dengan kerajaan yang ada sekarang ini. Bukan sahaja kita buat live ni bukan sahaja kita nak mengkritik dan kerajaan yang ada sekarang ni tetapi juga kita nak beri kepada mereka dan angka fakta and, dan juga kaedah bagaimana mereka nak selesaikan perkara ini. Kalau kita lihat tuan-tuan negara kita Berdasarkan statistik yang dikeluarkan adalah negara nombor 5 kan pengeluar telur uh, apa, peng eksport telur uh, di dunia kan kita duduk ranking nombor 5 kan maknanya hebatlah negara kita ni dari segi eksport telur kan jadi bagaimanakah telur ini tidak boleh ada di tidak ada di dalam pasaran kita sedangkan telur yang dieksport ini banyak Maka menteri pun and mengatakan bahawa okey and untuk memastikan supaya telur ada dalam negara kita dia nak import telur. Persoalannya sekarang ni buat apa kita nak import sedangkan telur yang kita nak import ni adalah telur yang kita eksport. Uh, uh, untuk lebih lebih memahaminya tuan-tuan saya bagi tahu telur yang kita hantar ke luar negara and menteri kita bagi tahu ini ni kita nak beli balik telur tu daripada negara yang telah kita jual kepada dia. Ini adalah satu pengkaedah yang saya tak tahu bagaimana menteri ini berfikir dan bagaimanakah penasihat-penasihat menteri ini buat kerja. Sepatutnya lah apa yang kita harapkan kerajaan hari ini. And kalau tak silap saya, cuma ada lima syarikat besar saja yang men-export men uh, telur ke luar negara. Tak perlulah untuk pergi melawat uh, dekat ladang-ladang dan sebagainya sebab ladang ni jual dekat syarikat ni. Uh, kalau bernas cepat pula mereka boleh jumpa dengan Said Mota Bukhari. Jadi kita harapkan adanya libat urus dengan kelima syarikat ini yang telah dilistedkan uh, apa nama ni sebagai syarikat pengeksport telur terbesar di Malaysia yang mana kerajaan perlu berbincang dengan mereka mungkin mereka perlu dan uh, menghentikan sementara eksport telur ini. Sehinggalah telur dalam negara kita stabil Sehinggalah harga telur dalam negara kita stabil Dan telur itu mencukupi untuk rakyatnya Barulah kita perlu fikir And untuk kita ekspor ke luar negara Sebab ekspor ke luar negara ni Adalah untuk mengaut keuntungan berlebihan Tetapi nak jual dalam negara ini adalah untuk menjamin And security makanan Untuk menjamin supaya rakyat And mendapat telur yang mencukupi, mendapat makan minum, makanan yang mencukupi. Ini adalah perkara yang lebih penting yang boleh dibuat di dalam saya rasa tak sampai masa 48 jam uh, pun menteri dah boleh buat keputusan. And untuk memberitahu kepada syarikat-syarikat ini supaya mereka menghentikan sementara operasi mereka untuk mengesport telur ke luar negara. And untuk memastikan bahawa telur dalam negara kita ini di dalam market kita kan berlebihan banyak harga turun uh, harga telur turun dan rakyat dapat menikmati kan apa nama ni harga yang lebih murah dan juga barang yang banyak di dalam market kita ini yang menteri perlu buat kan dan yang menteri perlu lihat dalam kaedah segera kan bila sebut segera ni bukan macam tadi saya buka Isro Awani tuan, tuan saya melihat ucapan menteri saya rasa ni daripada sudut pandang saya sendiri saya rasa tidak patutlah kan yang mana minggu depan baru nak bawa untuk berbincang dengan perdana menteri minggu depan baru nak bincang habis tu rakyat takkan seminggu tak makan tak logik akal lah kalau yang melibatkan kes mahkamah cepat saja gugur kan yang paling terdekat ni kes Aziz Rahim dan belum lantik timbalan eh, belum lantik timbalan menteri lagi dah gugur dah kan boleh pula kalau yang melibatkan kes mahkamah hari ni kes LCS pula apabila wartawan tanya berkenaan dengan penyelewengan LCS maka jawapan yang dijawab adalah okey kan benda yang lepas dilupakan dan sekarang ni kita fokus bagaimana untuk berorang kata apa pergi ke hadapan Benar-benar berkaitan dengan salah guna kuasa, berkaitan dengan rasuah, berkaitan dengan wang rakyat yang telah pun dihilangkan. Tidak sampai masa 24 jam Anwar Ibrahim dapat buat keputusan. Maka hari ini telah pun bebas dua orang. Zahid Amidi berkaitan dengan KLCS dan juga Aziz Rahim. Tak sampai masa 24 jam. Tetapi apabila melibatkan kehendak ataupun melibatkan kebajikan sosial rakyat, ini dah sampai masa dah dekat satu minggu dan dah dekat satu minggu dah berlarutan dah berkaitan dengan benda ini. Masih lagi belum selesai. Di manakah kedudukan rakyat di sudut pandang seorang Perdana Menteri yang berhujah sebelum ini di atas pentas-pentas yang mengatakan bahawa saya adalah Perdana Menteri yang dekat dengan rakyat. Anak Cina, anak saya, anak India, anak saya, anak Melayu, anak saya, Anak Iban, anak saya, anak Khadazan, anak saya, anak segala-galanya semua anak saya. Dan saya nak bagi tahu kepada Perdana Menteri hari ini, anak-anak anda ni semua ni semua tak makan ni. Semua tak makan wahai Perdana Menteri, tak mampu nak beli telok, telok tak ada, telok mahal. Ni yang kamu kata anak ni, anak Cina, anak kamu, anak uh, India, anak kamu, anak Melayu, anak kamu, anak, anak Khadazan, anak Iban semua ni tak ada. Nak makan tak ada ni. Jadi tolonglah Perdana Menteri dan juga Menteri yang berkaitan Selain daripada membebaskan mereka-mereka yang tertentu daripada penawaan di mahkamah Tolonglah melihat kepada orang yang kamu klaim anak kamu ini Tapi kita melihat bahawa kerajaan hari ini telah pun hilang fokusnya Dan saya berjumpa tadi ada seorang uh, makcik tu uh, di pasar raya Di segi tak silap saya dia kata apa kat saya? Dia kata nak beli barang basah pun mahal. Beli je lah ayam sekok dengan ikan masin. Beli sayur bagi banyak. Kan? Bila kita tanya, oh, bolehkah makan sayur? Dia kata nak buat macam mana? Kan? Telur tak ada. Apa tak ada. Ini ialah yang mampu kita makan. Kan? Takkanlah apa nama kita nak biarkan anak-anak tak makan dan sebagainya. Sampai taruh tu sekali dan berlakunya kepada rakyat dan saya merasa amat sedihlah bila melihat wajah seorang ibu yang cuba dan untuk memenuhi kehendak anaknya dan tetapi dan disebabkan kegagalan kerajaan hari ini dan maka and, anak ada ada terpaksa lah makan apa yang ada dan sayur pun sayoklah, dan jadi lauk untuk makan dengan nasi lagi teruk daripada kerajaan-kerajaan yang pernah terbentuk sebelum ini dan bagaimanakah dalam keadaan sekarang ini pun kerajaan tidak mampu kan untuk menangani isu-isu yang melibatkan isu yang bagi saya remeh sahaja isu ni cukup senang telur tak ada dalam pasaran kerana telur telah pun dibawa keluar negara isu yang paling mudah untuk diselesaikan tidak mampu diselesaikan dalam tempoh masa yang terdekat bagaimanakah kerajaan hari ini dapat dan menjaga rakyat di saat berlakunya krisis ekonomi dunia pada bulan Mac nanti. Isu telur pun Tuhan tunjuk hari ini kepada kita, isu telur pun tidak mampu untuk menangani dalam masa yang segera, bagaimanakah mereka nak menghadapi kegawatan ataupun krisis ekonomi dunia pada bulan Mac tahun hadapan? Ini pakatan harapan bawa keluar kenyataan mereka kata adanya gelombang hijau. Rakyat tak mau dengar pasal gelombang hijau. Dah habis dah pilihan raya. Walaupun saya orang parti, dan, tapi saya juga adalah rakyat. Rakyat tak mau dengar dah gelombang hijau ke, gelombang biru ke, gelombang apa gelombang rakyat tak mau dengar. Rakyat nak tahu sekarang ni, hampa uruskan perihal kebajikan rakyat. Dan dia tak dengar ni hari ni. Dan kita duk tunggulah. Dan sebab apa lazimnya menteri akan buat sidang media. Tapi hari ini dia tak buat sidang media. Sebab apa? Sebab semua post berkaitan dengan kementerian hari ini rakyat duk desak pasal telok. Kan kita pun duk tunggulah kan. Sidang media dia tak buat. Tiba-tiba keluar satu kenyataan. Di dalam Malaysia kini dan juga FMT. Pakatan Harapan akan fokus. Dan untuk memenangi kerusi-kerusi dan dan berusaha keras menjelang PRN yang akan tiba. Ni PRN ni lambat lagi bang. PRN ni kalau tak silap saya lah bulan 4 bulan 5 tahun depan baru akan ada pilihan raya negeri. Takkan dalam tempoh 4 bulan ni hangpa dok sibuk nak memperkukuhkan jentera apa? Habis tu rakyat nak makan apa? Jadi kita buat satu teguranlah kepada dan kerajaan hari ini hentikanlah politik ni. Kan berhenti politik sat. Kan fokus dulu masalah rakyat ni. Kan masalah rakyat ni lebih utama. Kita tidak mahu ada rakyat yang mati kelaparan. Kan kita tidak mahu kan ada rakyat yang termaka, nama, terpaksa makan siput babi. Kan terpaksa kutip Kangkung kat tepi jalan dan sebagainya. Kita tidak mahu perkara-perkara ini berlaku. Dan di akhirnya, yang tertekan dan tersiksa adalah rakyat. Dan kita tak mahu. Mungkin ada orang yang miskin, bandar, terpaksa bunuh diri. Dan kita tidak mahu benda-benda ini semua berlaku. Dan ada masalah mental. Dan sebab terlampau pressure. Inilah yang kita nak hindari daripada berlaku yang kita nampak kerajaan hari ini telah hilang fokus dia arah tuju dia telah hilang kan uh, jadi itulah kan berkaitan dengan telur uh, saya, saya baca komen saya, tuan-tuan eh ha? uh, isu telok pun tak boleh nak settle betul ya, tuan-tuan eh ha? saudara semua isu telok tak boleh nak settle lah ha? ni rakan saya mestul Mr MZ ni saya nak cerita tuan-tuan berkaitan dengan TikTok Oh boleh pula buat pemantauan 24 jam. Semalam MZ bagi tahu saya dua video dia kena delete. Kan daripada penyedia media sosial. Hari ini saya terima kan daripada rakan kita juga daripada PAS. Depa ni cukup risau dengan PAS ni. Saya pun tak tahu sebab apa. Kan mereka risau dan video-video ni bukan video hasutan tuan-tuan. Video konvoi, uh, video ceramah uh, Sanusi kan video-video ni lah yang mereka bagi tahu saya kena delete. And ada account yang telah di terminate selama 10 hingga ke 20 tahun. And ini yang kita rasa lawak sikit ni. And jadi benda-benda yang macam ni mereka boleh buat. Tak sampai tempoh 24 jam dia boleh panggil. Tuan-tuan, nak panggil penyedia media sosial ni bukan senang. Walaupun syarikat mereka ni bertapak di Malaysia tetapi mereka punya keputusan mereka kena buat melibatkan mereka punya owner syarikat. Macam Meta. Meta dimiliki oleh Mark Zuckerberg nak kena dapat result daripada Mark dulu kan macam TikTok saya tak pastilah kan owner dia manusia mana kan tetapi benda-benda ni semua kan menteri dapat buat dalam tempoh masa 24 jam 24 jam dia boleh delete 1000 video kan dan dia boleh delete beberapa ratus akaun media sosial dalam tempoh masa 24 jam yang melibatkan luar negara ni yang melibatkan island tak silap saya FB island tetapi macam mana isu teluk yang melibatkan dalam negara kita sendiri tak boleh selesai? Isu teluk tak boleh selesai, tapi isu-isu uh, media sosial benda-benda yang sukar boleh selesai. Ini menunjukkan bahawa kerajaan hari ini tidak ada fokus kepada rakyat, tetapi dia fokus kepada orang-orang politik dan dia nak pastikan bahawa orang ni mereka kena tutup suara dia, kawan ni kena tutup mulut dia, uh, dia ni video dia kena delete And mereka takut nanti pilihan raya negeri And, uh, mereka uh, akan ada gelombang hijau. Saya pun tak tahu apa yang dia masukkan dengan gelombang hijau. Mungkin pah lah kot. Dia pun rasa gusar dengan pah ni. Tapi tu bukan alasannya untuk benda tu berlaku pada hari ini. Sepatutnya hari ini mereka kena fokus kepada kebajikan sosial. And mereka menjanjikan pendapatan minima RM2,000. And menjanjikan satu kerajaan yang stabil, ekonomi stabil, harga barang stabil, semua stabil. Inilah janji-janji yang mereka kena laksanakan kepada rakyat. Uh, okay, tuan-tuan. Eh? Uh, ada orang kata kat tempat dia ada telok banyak. Saya nak beli 100 papan, main tak kat saya malam ni boleh tak? Saya nak beli satu papan kalau dia ada berapa harga. Kalau hari ni telur harga RM20, kalau dia boleh dapat RM12, dia boleh bagi kat saya satu papan. Dan boleh kita jual dapat untung. Sebab market hari ni telur RM18, RM20. Dan saya, orang berkata harapan yang nak bagi tahu kat saya telur banyak, telur banyak. Saya kata, PM saya. Saya nak satu papan. Mantap kat saya. Kan? <laughs> Jangan sembang saja. Kan, jangan sembang saja. Kan, macam dulu zaman apa keluarga Malaysia. Kan, zaman keluarga Malaysia, hang kata apa? Ada telok kan. Ada orang bagi tahu, orang Pakatan Harapan bagi tahu ayam dekat sini murah, ayam kat sana murah, kan. Uh, telok kat sini murah, telok kat sana murah. Apa yang dibuat oleh kerajaan pada waktu itu? Kan, kerajaan buka gerai satu Malaysia. Ambil produk-produk yang murah, letak bawah gerai keluarga satu Malaysia, jual kepada rakyat dengan harga yang murah. Bukan cakap saja. Kalau orang nak cakap, takkanlah aku yang duduk di ceras, aku nak pergi beli apa telok dekat apa terangan tu. Takkanlah orang yang duduk di JB nak pergi beli telok dekat Pulau Pinang. Takkanlah orang yang duduk di Pulau Pinang nak pergi beli telok di Seri Kembangan. Ada otak tak nak bercakap tu? Ada otak tak? Ah, ni masalah orang pakatan harapan. Bila bercakap, otak tak guna. Telok tuan-tuan, dia makan contohlah ni kita kita nak kena bagi analogi. Mereka ni tak faham. Mereka tak faham. Telok sepapan ada 30 biji telok. Kalau bilingat, bilangan isi rumah 7 orang. Waktu pagi dia masak berapa? 7 biji telok dia masak. Untuk anak-anak dia lah nak mak, nak sarapan nak pergi sekolah dengan dia sekali makan laki bini semua sekali tujuh orang makan tengah hari pergi ambil anak balik sekolah makan di rumah berapa biji lagi tujuh biji lagi telur masak kan untuk makan lepas tu malam masak lagi berapa tujuh biji telur lagi berapa semua tujuh empat belas dua puluh satu biji balance ada berapa balance ada sembilan biji satu hari satu papan pakai Takkan tiap-tiap hari nak pergi beli kat Seri Kembangan Ada otak? Bila kita nak bercakap tu Pastikan kita duduk di kedudukan rakyat Kita letak kita kedudukan rakyat Bukan cerita rakyat nak pergi beli satu trailer Bukan cerita rakyat nak pergi beli 100 papan dekat dalam Nak letaklah rumah dia Rakyat akan pergi beli Seminggu mungkin dia beli 4-5 Papan saja telur. beli, letak dalam rumah dia. Inilah kita kena fikir. Bukan yang kita duk pergi cakap atas pentas demi rakyat, demi rakyat, demi rakyat. Tetapi pelaksanaannya bukan buat. And buat ni nak jadi biawak ke hari-hari makan telur. Tuan-tuan menghina orang susah. Dulu sebelum mereka jadi kerajaan, mereka kata orang susah makan telur. Lepas tu mereka kata apa? Orang yang makan telur hari-hari ni biawak. Sungguh biadab. Saya bagi tahu kepada saudara saya dilahirkan dalam keluarga yang susah. Bapa saya dan bekas anggota TLDM. Ibu saya kerja dengan plus Saya membesar makan telur dengan ikan bilis. Adakah saya biawak? Mak bapa saya biawak. Jangan biadab. Mulut jangan kuang saja. Saya bercakap sebab saya pernah berada di kedudukan tersebut. Kalau saya tak pernah duduk dalam kedudukan tersebut, saya takkan cakap. Keluarga saya ada lima orang adik-beradik. Saya anak nombor dua. Saya pernah duduk dalam keluarga B40, M40. Saya bukan anak orang senang. Bukan Datin, Datuk dan sebagainya. Bapa saya bukan Datuk. Kita bercakap daripada soal apa yang rakyat hadapi. Dia panggil kepada kita yang rakyat ini biawak, sungguh biadab. Bagaimana seorang Perdana Menteri dan mendidik anak-anak buah mereka di dalam kerajaan Pakatan Harapan yang baru berapa hari jadi kerajaan terus memanggil kepada rakyat biawak sungguh biada, sungguh biada. tidak ada moral seperti pemimpin dia peliwat lewat datang sekolah ha, tu nak marah lah tu kan nak marah lah tu kan ha, uh, okay, nah, eh, sabar nak marah kena sabar Orang yang buat uh, Kuih bahulu kan eh, takkan dipanggil sebagai biawak. Orang yang makan nasi lemak ada telur yang niaga takkan panggil biawak. Teruk betul. Tidak ada moral. Betul-betul kurang ajar. Okey, nonton eh. Uh dia orang kaya mana faham kedudukan orang miskin. Ah itulah pasal dia dia cakap saja dia jual nama aje. Ni cerita ni pasal LCS. Tadi kita dengar tadi. Semalam Raja Petra masuk dekat dalam saya punya TikTok. Raja Petra masuk dia pun buat report. Beramai-ramai buat report. Awak Raja Petra ni saya nak tanya kepada tuan-tuan sahabat Ita Raja Petra ni adakah dia ni uh, seorang apa jemaah Islamiah? Adakah dia ni teroris? Yang nak kena buat report tu tak boleh Raja Petra masuk dalam live. Awak kenapa orang Pakatan harapan ni risau sangat bila Raja Petra masuk kat dalam live ni? Rasa takut. Oh, ramai pi buat report, depa buat group, satu group dan depa buat satu group WhatsApp lah kita dimaklumkan group WhatsApp untuk buat laporan PDRM ke atas uh, apa nama video live yang telah dibuat oleh Syafiq Alim kerana telah membawa masuk Raja Petra. <laughs> saya bila dimaklumkan oleh rakan saya, sahabat saya yang dalam Facebook bahawa mereka nak pi buat report sebab Raja Petra masuk dalam live saya. Kan? Saya nak bagi tahu kepada mereka lah satu perkara. Kenapa anda takut sangat dengan Raja Petra ni? Kenapa risau sangat dengan Raja Petra? Adakah kerana Raja Petra menyatakan kebenaran? Dan apakah yang kita bincang semalam? Kita tak bincang pasal hasutan pun. kan Raja Petra, mas saya whatsapp dia. Saya whatsapp yang mulia Raja Petra semalam sebab kita tengah membincangkan berkaitan dengan wang 600 bilion. Kebetulan eh uh, nah ni mak saya masuk ha, uh, kata orang miskin makan telur sebab telur lah yang paling murah jika dibandingkan dengan ikan dan ayam. Ni ibu saya. Eh nah ha, ibu yang melahirkan saya. jangan lupa like dan share uh, page ibu saya. <laughs> mak saya saya panggil mama dekat mana tadi eh lupa terkejut mak saya masuk dalam live. Apa nama ni, apa nama ni, terima kasih kepada mak saya, support lah saya, saya lupa dah. tak menang lah, saya memang pasal RM600 bilion. Jadi kebetulan, uh, Tuan Syafiq Abdullah, ataupun dikenali sebagai TS, uh, seorang e-talkers lah, kan, kebetulan dia buka, apa nama ni, uh, Malaysia Today. Apabila orang Pakatan Harapan memfitnah berkaitan dengan RM600 bilion. Dia cerita sebenarnya, semalam apa kita bincangkan, adalah berkaitan dengan CPTPP. Kita bincang tentang perjanjian antarabangsa. Dan berkaitan dengan perjanjian ekonomi antarabangsa. Tiba-tiba orang Pakatan Harapan nak masuk. Bila dia nak masuk, kita pun bagilah dia masuk. Kita tanya dia. Dan okay, nak cakap apa. Tiba-tiba dia duduk, dia sebut. Devi, Devi, Devi. PKR, PKR, PKR. Sedangkan tidak ada pun benda yang kita bincang ...masa DAP dengan PKR ni. Kita bincang tentang... CPTPP Perjanjian Ekonomi Antarabangsa Kita apalah kita pun layan dia Layan dia bukalah cerita pasal 600 bilion Benda ni mereka duduk sebarkan di media sosial lah sekarang ni Kat mana-mana pun duduk cakap Duduk tukar kenyataan Ketua Persuruh Jaya SPRM Sepatutnya mereka kena Mereka kena minta maaf sebab Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri pada ketika itu mengeluarkan kenyataan rasmi daripada PMO yang mengatakan bahawa RM600 bilion ringgit itu adalah projek direct nego melalui e perolehan. Tetapi apabila keluarnya kenyataan daripada An Ketua Pesuruhjaya SPRM, Ketua Pesuruhjaya SPRM memberitahu bahawa RM600 bilion itu dan yang disiasat adalah 92.5 bilion. Dan maka kita panggil lah Raja Petra untuk dia cerita kepada kita berkenaan dengan 92.5 bilion. Itu pun mereka nak buat report sebab Raja Petra terang pasal 92.5. Yang depa duk pembohong ni macam mana pula? Mereka kata semalam dia kata Kan, yang disiasat 92.5 bilion itu adalah duit daripada Kementerian Kewangan ataupun dipanggil sebagai kumpulan wang yang disatukan. Yang selebihnya itu Tan Sri Muhyiddin Yassin telah pun bawa lari duit KWSP sedara semua. Tan Sri Muhyiddin Yassin telah bawa lari duit bank-bank di Malaysia. Nampak mereka punya fitnah. Fitnah mereka cukup dahsyat tetapi untuk menguruskan kebajikan sosial, nak menguruskan rakyat mereka tak boleh. Tapi fitnah mereka cukup dahsyat. Yang duit selebihnya itu adalah, adalah duit sedara semua. Duit tu yang duit semua orang yang dapat tu. Air Lestari, Air Sinar. Itulah duit tu. Duit itu nak siasat apa? Tu bukan duit kerajaan. Duit anda semua memang dapat benda anda semua. Memang... Apa nama ni Yang boleh bawa keluar Hanyalah rakyat Dia bagi nombor akaun dia Dan KWSP transfer masuk akaun dia Bukan mas transfer masuk akaun Muhyiddin Yassin Bukan transfer masuk akaun Hadi Awang Nampak fitnah mereka. Dahsyat tak? Nak urus telur tak boleh. Tapi nak reka fitnah, cekap. Dan begitu jugalah dengan moratorium. Moratorium pun nak ambil duit itu. Macam mana tu duit hutang hamba? Kerajaan bagi penangguhan pada waktu itu. Dan jumlah penangguhan bank yang bagi. Dia melibatkan duit bank. Bank yang setuju bagi penangguhan. Bukannya duit yang kita bawa lari. Tapi mereka reka fitnah. Tan Sri Muhyiddin Yassin bawa lari duit. Okey, close story pasal itulah. Han panggil Raja Petra semalam cerita pasal 95.5 bilion. Raja Petra tanya apa? Kalau Tan Sri Muhyiddin curi duit 600 bilion, berapa rizab negara kita yang ada? Berapa rizab negara kita sebab apa? Kalau nak curi, dan sebagai contoh, orang nak curi 600 bilion, duit mesti ada 600 bilion, betul? Kalau duit tidak ada 600 bilion, macam mana dia nak curi 600 bilion? Persoalannya sekarang ni, berapa rizab negara kita? Berapa duit dalam negara kita yang ada? Berapa wang kertas dalam negara kita yang ada? Maknanya sekarang ini, kalau Tan Sri Muhyiddin telah curi 600 bilion, bermakna Tan Sri Muhyiddin telah curi keseluruhan aset negara, termasuk aset KDBSP, lembaga tabung, akantan, tentera, petronas, semua dicuri habis. Tetapi bila saya cek And sebelum saya buat live ni bila saya cek and Petronas masih dimiliki oleh negara Malaysia. Khazanah masih dimiliki oleh Malaysia. Apa lembaga tabung angkatan tentera masih dimiliki and oleh angkatan tentera Malaysia. Kumpulan wang simpanan pekerja masih dimiliki oleh kerajaan Malaysia. Lepas tu apa lagi? Apa nama kumpulan wang amanah persaraan kuat masih lagi dimiliki oleh kerajaan Malaysia. Jadi macam mana yang kata kita jual sampai 6 kita curi sampai 600 bilion tu? Sedangkan semua aset ni masih lagi dimiliki oleh negara kita. Jadi persoalan yang sekarang ini adalah mereka kata 93. Sekarang ni tuan-tuan Ketua Pesuruhjaya SPRM bagi tahu pak Adakah dia sebut dalam kenyataan dia mengatakan 95.5 bilion itu wang yang telah dicuri? Ada ada yang cakap macam tu. Ketua Pesuruhjaya SPRM tak cakap macam tu pun tapi kenapa orang Pakatan Harapan cukup cerdik dok pi habaq kata, "Ni 95.5 bilion ringgit ini dicuri oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin." Ketua Pesuruhjaya SPRM bagi tahu 95 5 bilion ini Kalau saya salah daripada segi sebutan nombor angka Saya minta maaf tapi 90 bilion lebih lah And ini adalah and jumlah yang boleh diperincikan Yang mana duit ini datangnya daripada Kementerian Kewangan Inilah jumlah yang nak diperincikan Bukan yang kata 92.5 bilion tu dicuri Sebab tu orang kata tugas penyiasatan bukan tugas menteri. Bukan tugas Perdana Menteri. Tugas Perdana Menteri buat dasar dan polisi. Uruskan masalah negara. Ni telur, telur, telur 20 ringgit urus ni. Dah buat laporan bagi SPRM siasat. Ni duk upah cyber trooper duk masuk dalam TikTok, masuk dalam FB duk buat cerita bohong buat apa. Rakyat bukan nak tahu. Esok kalau dah bawa ke mahkamah, dah selesai penyiasatan, bawa ke mahkamah, hampa nak kata apa pun katalah. Tapi penyiasatan baru dalam proses perincian. Ada pula orang berkata harapan kata, oh 92.5 bilion tu sedara semua, kita beli vaksin. Azim Berapa banyak vaksin kita beli ni sampai 92.5 bilion ni? Dalam perincian SPRM Yang beli vaksin tu Berapa bilion je Bukan 92 Dalam 92 tu ada banyak Termasuklah bantuan khas Grand khas prihatin Yang sedara semua dapat RM4,500 tu Termasuklah bantuan Sarah Hidup BSH Yang dapat RM2,600 tu Eh BPN, Bantuan Prihatin Nasional yang dapat RM2,600 tu. Termasuklah nak buka pusat vaksinasi seluruh negara ni. Termasuklah bantuan kepada frontliner RM800-RM500 tersebut. Ini semua perinciannya. Pembelian vaksin RM5 bilion. Ini perinciannya. Bukan duit ni Tan Sri Curi. Bukan 92 bilion ni duit projek. Projek boleh kat syarikat mana? Yang duk kata 92.5 bilion ini termasuklah Perdana Menteri Malaysia duk kata projek. Projek boleh kat syarikat mana? Syarikat siapa? Boleh kat syarikat mana ni? 92.5 bilion ni. Kita nak tanya boleh kepada syarikat Plus ke? Boleh kepada syarikat Tropicana ke? Boleh kepada syarikat IOI ke? Boleh kepada syarikat apa nama uh, apa nama lagi syarikat yang ada? Eh uh, ExarB ke? Bukan boleh kepada syarikat apa nama ni? Berjaya Group ke? Syarikat mana yang dapat ni 92.5 bilion ni? Yang kata apa nama ni government procurement ni, yang kata perolehan kerajaan ni, syarikat mana yang boleh ni? Inilah perincian-perincian kita tunggu perinciannya dahulu. Kan? Bila kita dapat perincian ni semua, esok eh, ada salah laku, ada berlakunya rasuah, pihak SPRM akan bawa kepada ketua, eh, bawa kepada peguam negara. Peguam negara yang akan buat pendawaan di mahkamah. Jadi sekarang ini proses masih dalam penyiasatan. Kan? Tak pergi kepada pendawaan lagi, duduk siasat lagi, tak habis-habis lagi siasat. Itulah kan? kerajaan yang ada hari ini. Ni yang dah selesai. Tadi rakan kita banyak dok sebut pasal LCS. Ramai rakan-rakan kita yang dok sebut pasal LCS. LCS dah masuk. Yang dedahkan pasal LCS ni siapa? Yang jadi pengurusi lembaga kira-kira wang negara siapa? Orang Pakatan Harapan, DAP. Yang mendedahkan dokumen berkaitan dengan LCS siapa? Rafizi Ramli, Fahmi Fazil, Anwar Ibrahim. Yang sebut Zahid Hamidi bersalah dalam kes LCS Hishamuddin. Bersalah dalam kes LCS siapa? Anwar Ibrahim, Rafizi Ramli, Fahmi Fazil dan juga DAP. Saya nak tanya kepada tuan-tuan, hari ini apabila Menteri Pertahanan Mat Hasan mengeluarkan kenyataan bahawa kita lupakan berkaitan dengan perkara yang sudah lepas termasuk penyelewengan berkaitan dengan kapal LCS kenapa mereka tak bunyi kenapa mereka tak bunyi sedangkan kita telah pun selesai semua And, laporan uh, laporan PAC And, lembaga kira-kira wang negara ada atas meja SPRM memorandum kepada istana negara Dihantar ke istana dan salinan telah pun hantar kepada SPRM. Laporan PDRM dan laporan SPRM telah pun ada. Kenapa nak NFA kes? Penyiasatan sudah dilakukan. Mereka yang terlibat telah pun dipanggil sebagai saksi, dipanggil untuk merakam apa nama percakapan mereka. Sebab apa nak NFA kan? Sebab apa nak NFA? Ini melibatkan wang rakyat, nak tambah lagi projek dan kalau untuk pengetahuan tuan-tuan tapai -tuan LCS ni Rafizi Ramli sendiri bagi tahu kepada rakyat Malaysia sepatutnya telah pun siap 6 biji. Sekarang ni bila tak siap nak kena tambah lagi 6 bilion. Berlakunya penyelewengan dekat projek LCS ini. Kenapa nak NFA kan? Harga telur tak boleh turun, harga simen tak boleh turun, minyak masak tidak ada dalam pasaran, minyak petrol tak boleh turun tetapi Budaya koronisme, budaya gilakan jawatan dan kedudukan boleh buat dalam tempoh masa 24 jam. Nak gugurkan kes di mahkamah buat 24 jam. Nak MF nak NFA kes buat dalam tempoh 24 jam. Ini melibatkan hak rakyat. Hak dulu berkata harapan naik atas stage pusing keliling negara. Kita adalah satu parti yang bersih. Kita satu parti yang lawan rasuah salah guna kuasa. Ni saya tengok dekat Kuala Selangor. Wallahi, ni Anwar Ibrahim ni Perdana Menteri. Wallahi. Kalau saya jadi Perdana Menteri, saya janji pada tuan-tuan. InsyaAllah Tengku Zafrul kita takkan lantik dalam jemaah ah menteri. Hari ini Tengku Zafrul apa jawatannya? Dia dilantik oleh Anwar Ibrahim sebagai YB Senator dan dia duduk dalam jemaah ah menteri ni wallahi ni yang kata wallahi ni banyak benda yang sepatutnya yang mereka janji kepada rakyat mereka tak buat tetapi benda yang rakyat tentang berkaitan dengan penyelewengan wang negara inilah yang mereka bebaskan dan sucikan semalam aziz rahim disucikan diletakkan bunga oleh orang pakatan harapan Hari ini Zahid Hamidi pula disucikan. Dan selepas ini apa yang akan berlaku dalam negara kita dan sahabat kita di Facebook Faris Muhammad. Dia kata apa? Semasa Anwar jadi ketua pembangkang, Anwar cakap dalam parlimen, dia kata minta kerajaan siasat Pandora paper. Minta kerajaan siasat Pandora paper. Sekarang ini Pandora paper pun dah jadi Toilet paper. Sebab apa? Sebab dia dah jadi Perdana Menteri. Perdana Menteri yang paling gagal dalam sejarah Malaysia, dalam sejarah Malaysia tak pernah lagi harga telur naik sampai RM20, dia jadi Perdana Menteri telur naik RM20. Dan Perdana Menteri yang paling gagal dalam sejarah dunia untuk mempertahankan kedaulatan negara daripada sudut integriti, accountability dan juga responsibility. Sagi sagi. Berkaitan dengan kapal LCS melibatkan kepada kedaulatan negara. Ini kita kena ingat. Demi nak nak jawatan dan kedudukan, sanggup. Ha, ini samalah dengan cyber trooper, cyber trooper Pakatan Harapan. Kita dengar mereka ni dah start dapat allowance. mungkin mereka akan menggantikan staf-staf di dalam pejabat JCOM di apa nama jabatan perdana menteri sebab apa yang saya dengar uh, Jcom punya bos dan telah pun meletak resign jawatannya dan juga beberapa staff di sana dan mungkin dipindahkan nah, uh, inilah rakan-rakan mereka pakatan harapan yang duduk dalam Facebook ni dan yang duduk dalam TikTok ni lepas ni depa dapatlah kerja jawatan depa uh, mungkin dapat tawaran di bawah MyStep lah kan Uh, dapatlah bawah my step adalah gaji sikit duk melalak-lalak kat dalam Facebook ni kan. 2000, 2000 setengah kot gaji saya tak ingat kan. Bayak Cyber Trooper boleh sejarah membuktikan mereka ada grup Cyber Trooper. DAP ada Red Bean Army terbukti. Pakatan Harapan ada Invoke. Dan AMNO ada Lanskas Cyber. Perikatan Nasional tidak ada Cyber Trooper. Kami bercakap kerana kami juga adalah rakyat. Dan kami masuk dalam parti politik kerana kami rakyat yang ditindas masuk dalam parti politik untuk memperjuangkan diri kami dan juga untuk memperjuangkan Nusa dan bangsa. Kami tak perlukan and, jadi cyber trooper, tak perlukan gaji-gaji and untuk kami bercakap di dalam media sosial tetapi kami bercakap atas kapasiti kami sendiri kerana kami adalah rakyat Malaysia yang sayangkan negara, yang sayangkan Nusa dan bangsanya. Bukan macam geng-geng kan? -geng. Apa nama ni Pakatan Harapan ni Ok tuan-tuan eh? soalan eh? Terima kasih Rakan-rakan kita 1000 mata memandang yang view di Facebook Dan 2000 mata memandang yang view di TikTok uh, jangan lupa untuk teruskan prokonsian And jangan lupa And untuk follow dan like uh. Buat lagu makan diri ya eh? And, buat lagu makan diri Siapa ni? Sarah Surai, Kami bukan RM50 Sumpah sokong PAH Video ada bukti Video ada bukti Kalau Okey tuan-tuan senang kan eh? Nak macam ni Saya ni kerja-kerja Yang mereka buat ni tuan-tuan Semua dalam poket kita Saya masuk dalam politik ni Umur saya 18 tahun Umur saya sekarang ni 31 tahun Semalam mereka duk cerita pasal Ada video orang bersumpah And, Dapat RM50 Sokong PAH yang pertamanya tuan-tuan kenapa tak buat laporan SPR bukan SPRM SPR Suruhanjaya apa nama ni dipanggil apa Suruhanjaya apa SPR ah eh? lupa tapi dah saya buat. yang undi ni lah yang ni Suruhanjaya pilihan raya Eh SPR buat buat reportkan SPR dan mereka yang bagi duit untuk meraih undi boleh terbatal pencalonan dia. Rujukan kes apa dia? Ru rujukan kes adalah Cameron Highland. Si Sivaraj yang menang di Cameron Highland pada tahun 2018 pada pada apa nama pro ke-14 dan dibatalkan. Dia punya pencalonan dia sebab dia terbukti bersalah bagi duit RM50. Sebab apa tak buat report? Sebab video yang buat tu orang mereka juga. Kalau naik mahkamah, kalau buat report, PDRM siasat, tiba-tiba orang yang dalam video tu adalah orang Pakatan Harapan. Siapa-siapa pun boleh sebut. Kan, pergi bagi duit kat dia RM500, hang sebut kata, kan, dapat RM50, wallahi aku akan sokong PAH. Kan, siapa-siapa pun boleh cakap, siapa-siapa pun boleh buat benda tu. Kalau benda betul, pemikiran rakyat Malaysia tanya kenapa hampa tak buat report sedangkan benda ni besar hampa boleh tambah kerusi parlimen hampa sebab apa hampa tak buat sebab apa hampa tak buat buatlah report sebab ni bukan medium propaganda jenayah adalah satu jenayah buat report ini bukannya benda baru tuan-tuan dalam politik And politik provokasi, politik propaganda kerja-kerja mereka -kerja, -kerja produk -duk buat ni semua dalam poket kita kita masuk umur 18 tahun lah umur 31 Ada orang yang lagi lama daripada kita Cukup kenal dah game-game ni semua Kan? Jadi kita tak layan lah Yang keduanya tuan-tuan Lazimnya Saya nak bagi tahu lah Lazimnya bagi duit Masa tempoh pengundian ni Sebab apa orang bagi? Sebab ada bukti mengundi Dulu boleh buat masuk telefon Ni saya bagi tahu pada tuan-tuan ni Sedara semua Dulu kalau nak dapat duit Pergi masuk mengundi Kan, celup jari, lepas tu pangkah, sebelum bubuh dalam kotak, ambil gambar. Ambil gambar undi, pergi dekat pondok panas ataupun pejabat parti, tunjuk kat dia gambar, mereka bagi duit. Selalunya yang buat perangai ni adalah orang BN. Eh, selalunya lah, ataupun segelintir daripada Pakatan Harapan yang rajin nak buat perangai ni. Ambil gambar dulu, lepas tu main tunjuk. Law ni, musim undi, tak boleh ambil gambar. Siapa nak pi bagi duit tanpa dia belum dapat kepastian bahawa orang tu akan undi dia? Siapa nak pi bagi? Manusia mana nak pi bagi berjuta-juta ringgit duit RM50 darat dengan RM80,000 ataupun RM100,000 orang pengundi dah berapa banyak dah duit dia kena keluar? Banyak manusia mana yang sanggup nak pi bagi duit macam tu sekali semata-mata untuk dia berjudi saja. Bukan dia tahu pun dia Member saja. Orang tu undi dia undilah, orang yang tak undi loop macam tu saja. Siapa yang boleh siapa nak buat macam tu? Tak ada siapa pun akan buat sebab tu SPR menetapkan bahawa SPR menetapkan bahawa tidak boleh bawa telefon bimbit. Dan siapakah yang menjadi kerajaan pada ketika itu yang memberitahu kepada SPR supaya meletakkan syarat tak boleh bawa masuk telefon bimbit? Bukan Pakatan Harapan. Kerajaan pada ketika itu adalah kerajaan perikatan nasional. Kita yang tak benarkan supaya dimasukkan telefon bimbit dalam pusat pengundian sebab kita takut berlakunya beli undi, takut berlakunya rasuah undi. Takkanlah kita yang mengutarakan pendapat dan mengarahkan supaya arahan itu dikeluarkan kita yang nak pergi buat benda yang salah. Eh, nah, okey, entahlah. Eh? nak menipu. LCS apa khabar? Eh? Uh, PS kecil <laughs> mulut. Eh? Uh. Ramai yang duk request ni tapi malam ni. Uh, nantilah eh? Uh. tengok dulu. And, uh, ok tuan-tuan eh. Uh. Kalau dah bukti buat report, kalau tengok video dan dengar orang cakap tapi habis isu, yes. Ni nak create isu je. Nak create isu, siapa-siapa pun boleh create isu lah. Then, you buat report lah. Better lah. Kita pun duduk tunggu juga siapa yang nak buat. Kan? Uh, siapa yang nak buat? Uh, siapa ni? Uh, P lah yang keluar tu. Tuan-tuan, uh, saya ni tuan-tuan. Kalau saya tengah live satu telefon, saya akan buka satu video. Saya akan buka satu video untuk tuan-tuan dengar ucapan tuan abang Johari, abang Openg ah yang yang Arawak. Saya akan video buka video bagi saudara semua dengar. Saya mula-mula dengar Leslie cakap. Jadi saya tak berapa ini sangat. Saya dengar video tersebut. Saya akan share video tersebut insya-Allah kalau boleh sebab saya nak download tak boleh tadi. Ucapan tuan abang Johari, abang Openg tak silap. Dia kata apa? Dia kata kita orang Sarawak. Ha, cakap Sarawak tak leh lagi semua tak faham kan. Dia kata mereka orang Sarawak telah pun membuat satu ketetapan bahawa untuk mereka akan menjadi satu tunjang ataupun satu penentu dalam pembentukan kerajaan. Selama ini Sarawak dilupakan. Dalam jawatan-jawatan penting di dalam kerajaan dan kerana orang Sarawak bersatu padu dan mereka duduk di bawah satu rumpun yang mereka semua sepakat dan memberi kepercayaan kepada tuan haji, tuan haji abang openg maka mereka telah pun membuat satu sejarah. GPS tidak pernah meminta ataupun tidak pernah merayu. Dan untuk bersama-sama dengan Anwar Ibrahim atan pun menyokong kepada Anwar Ibrahim tetapi Anwar Ibrahim telefon merayu-rayu kepada kita orang di Sarawak mereka di Semenanjung tidak cukup kerusi itulah ilmu falak ha, ni pernah dengar pernah dengar betul itulah ilmu falak ilmu berkaitan dengan nombor kerana kitalah penentu untuk mencukupi jumlah mereka untuk membentuk kerajaan. Ini adalah satu takdir daripada Allah Subhanahu Wa Taala menentukan bahawa orang Sarawak hari ini diangkat sebagai timbalan perdana menteri Malaysia. Fazila diangkat sebagai timbalan perdana menteri Malaysia. Syukur, inilah ilmu falak, ilmu berkaitan dengan nombor apabila kita memegang nombor maka mereka akan merayu kepada kita untuk membentuk kerajaan dan GPS dapat kedudukan timbalan perdana menteri Malaysia. Di sini menunjukkan bahawa GPS tidak menyokong kepada Anwar Ibrahim. Tetapi GPS adalah satu entiti yang lain dan entiti itu sebenarnya merasakan bahawa mereka adalah satu punca kuasa yang mereka akan duduk dekat mana-mana sahaja asalkan kedudukan negeri mereka terjamin dan mereka mendapat kedudukan dan jawatan yang tertinggi dalam kerajaan. Ini ucapan Tuan Haji Abang Openg ini 30 kerusi di Sarawak. Kalaulah tiba-tiba kan -tiba, -tiba and berlakunya penarikan sokongan kan ke atas Anwar Ibrahim, GPS tidak akan pun saya rasa sokong Anwar dia akan cari tang mana dia boleh dapat lebih lagi. Mungkin Anwar lantik dia timbalan Perdana Menteri kedua, dia nak nak timbalan Perdana Menteri pertama. Nampak? Ini adalah stand dia. Tonton boleh pergi tengok ucapan tu. GRS di Sabah Setakat dia nak keluar kepimpinan dia saja, ada tak dia kata, parti bersatu di Sabah tutup? No. AJK, AJK, parti peribumi bersatu Malaysia di Sabah semua keluar parti. Cawangan, cawangan bersatu semua keluar parti. Dia ada tak benda tu? Tidak ada. Yang menyatakan itu adalah Haji Ji. Haji Ji yang cakap. Dia kata dia keluar Ambil keputusan kerana Parti Peribu Bumi Bersatu Tidak selaras Yang mana di Sabah mereka terpaksa And orang kata apa Bekerjasama dengan kerajaan sekarang ini Jadi orang berkata harapan jangan seronok sangat Saya beritahu kepada anda Borneo punya sistem politik lain Borneo for Borneo Orang Sarawak untuk orang Sarawak. Orang Sabah untuk orang Sabah. Mereka punya sistem politik lain dan mereka tak pandang pun kepada Semenanjung. Hanya dengan kata orang Sabah Sarawak memberi sokongan yang jitu dan padu. <coughs> dekat Anwar Ibrahim. No. Dia kira yang mana boleh bawa keuntungan kepada negeri dia. Yang mana yang mereka boleh lunaskan janji-janji persekutuan ke atas Sabah Sarawak dia akan buat. Dia akan ikut. Bukan dia sokong kepada Anwar. Okey, sekarang ni orang Sarawak sokong Anwar. No. Sekarang ni orang Sabah sokong Anwar. No. Tapi dia perbuat untuk mereka dapatkan jaminan dan mereka dapatkan kedudukan. Mewakili penduduk di negeri mereka di dalam kerajaan persekutuan. Bukan khana Anwar Ibrahim. Ini adalah ucapan Tuan Haji Abang Opik. Saya beritahu secara fakta je. Uh, kaki kelentong dan fitrah. Saya beritahu fakta. Kan? Saya boleh buka video tu. Nanti saya akan buka. Uh, betul ya. Eh? <laughs> uh, saya tadi saya dengar video tu. And, dekat 15-16 minit juga panjang lah. Kan? <laughs> eh, terbaik pula. Sabah <laughs> Syafi buat penjerahan. Eh? Sarawak dan Sabah boleh maju tanpa persekutuan. <laughs> Itu sentimen yang dimainkan di sana lah. Mana video tu? Ha, uh, baca lah. Sarawakian first. Ini ha, orang Sarawak kot. Kan? Sarawakian first. Saya tengok ucapan Tuan Haji Abang Oping. Dan DAP hari ini keluar kenyataan. Dia kata mereka tidak dibenarkan masuk dalam kerajaan persekutuan. Siapa yang tak bagi mereka masuk? Siapa yang tak bagi DAP Sarawak masuk kerajaan persekutuan yang Anwar call tu? <tuh> Ada uh, PN tinggal 69 ya. No, ayat 70 lebih tu kita tak campur langsung dengan GRS. And kita tak campur langsung dengan depa. Siapa kita nak tinggal 69 pula? Kan, untuk apa kita nak tinggal 69? Ah, uh, sabar saya. Eh? Terima kasih. Okey, lagi 2 minit uh, di Facebook saya hari ini saya nak start uh, ni ya. haram kampas. Ni ramai orang berkata harapan kata nak haram kampas. Ni seronok juga kalau kita nak nak bahaskan berkaitan dengan benda ni. Saya nak tanya saudara semua Saya bukan orang PAH Saya orang Parti Peribumi Bersatu Malaysia Saya nak tanya Bila PAS ditubuhkan Bila Parti PAS ditubuhkan Ada tak? Ni semalam saya tanya lah Semalam Hari ni saya nak tanya lagi sekali Bila Parti PAS ditubuhkan 1951 Betul 1951 iaitu Pan Malayan eh, Pan Malayan Islamic Party PMIP ditubuhkan oleh Dr Burhanuddin Ahelmi. Bilakah gerakan pertama dibuat oleh Dr Burhanuddin Ahelmi? Bila dia buat? Saya bagi hint sikit, Isbul Muslimin, parti politik Melayu yang pertama ditubuhkan sebelum AMNO. Bila? Lama tunggu eh. Tahun 1936... ...itu Kesatuan Melayu Muda. Dan pemuda dia nama... ...Angkatan Pemuda Insaf... ...wanita dia nama... ...Angkatan Wanita Sedar. Betul eh? Tahun 1936... ...Kesatuan Melayu Muda. Lepas tu diharamkan... ...maka ditubuhkan... ...Pan Malayan Islamic Party... ...pada tahun 1951. Saya nak tanya... ...sejak daripada tahun 1951... ...sampai 2022... Boleh tak bagi satu tragedi rusuhan kaum ataupun satu tragedi rusuhan agama ataupun satu tragedi apa-apalah tragedi yang melibatkan parti PAS. Boleh tak bagi tahu kat saya kat mana berlaku? Ada tak satu rusuhan agama ataupun rusuhan kaum yang berlaku dalam negara kita yang melibatkan parti PAS? Boleh tak bagi tahu kat saya? Dalam sejarah Malaysia ada tak berlakunya darurat kerana pah? Ada tak? Yeah. Tanya tak saya? <laughs> Ada? Dekat mana? Dekat mana rusuhan kaum yang berlaku kerana pah? Dekat mana? Jangan duk sebut uh, ni je. Mamali bukan melibatkan rusuhan kaum. Kan Imam bukan rus, dilibatkan rusuhan kaum tu Ustaz apa nama Ibrahim Libya. Itu Mahathir punya kerja. Saya tanya rusuhan kaum ni. Bergaduh ni orang Cina, orang India, orang Melayu bergaduh. Kan rusuhan agama, orang Islam, orang Hindu, orang Kristian bergaduh kat mana? Bila berlaku? Pas semenjak ditubuhkan daripada tahun 1951 sampai tahun 2022 tak pernah ada isu perkauman. Tak pernah ada isu mati sebab agama. Tapi DAP ditubuhkan Tahun bila DAP ditubuhkan? DAP ditubuhkan bila? 1969 tak libat PAH 1969 tak libat langsung PAH tak ada pun dalam sejarah cerita pasal PAH Kenapa ni orang PAH yang terlibat dalam 69? Mana ada cerita pasal PAH pun Yang terlibat Saya nak tanya DAP ditubuhkan bila? DAP ditubuhkan bila? Ni Di mana dah? Di mana dia orang PH? Awak ada tambah jawab. Yang pas tadi dia jawab 1951, 1957. DAP ditubuhkan 1964. Ni Isyan Kau Omar ni betul yang tu. 1964, DAP ditubuhkan selepas apa nama ni, apa PAP diharamkan. Saya nak tanya sejak 1964 sampai tahun 2022. Berapa? Berapa rusuhan kaum? Dan berapa rusuhan agama yang melibatkan DAP berlaku kat dalam negara Malaysia? Bagi tahu saya berapa? Tragedi 13 Mei, himpunan evangelis di Johor, himpunan komunis di Kajang. Lepas tu apa? Lepas tu Adib mati, Said mati kena pukul. Lepas tu apa lagi? Deklarasi setapak. Ni banyak. Jadi siapa yang ekstrim, siapa tak ekstrim? Siapa ekstrim PAH Apa nama PAH Taliban Ataupun DAP ekstrim Nak label PAH ekstrimis Ataupun Taliban Sejarah parti mereka tak pernah terlibat dalam rusuhan kaum dan agama PAH tak pernah buat perarakan Untuk mengharamkan agama lain Di dalam negara kita Malaysia Mana ada PAH bawa sepanduk Kita anak Islam Mesti hapuskan agama lain di dalam negara kita Tak ada tapi DAP pernah buat di Johor, perarakan evangelis. Nak cerita PAH ekstrim kan, DAP ekstrim. Jadi siapa yang nak kena haramkan dulu? PAH nak kena haramkan kan, DAP nak haramkan. Ini sejarah. Sejarah tidak boleh membohongi kita. Sejarah tak menipu tuan-tuan. Tuan-tuan boleh baca dalam akib negara. Tuan-tuan boleh baca dalam sejarah yang berlaku dalam negara kita. Sejarah tak boleh tipu. Kalau PAH parti ekstrim bagi satu sejarah yang melibatkan parti PAH rusuhan kaum dan agama. Kalau tak ada, jangan tipu. Tuan-tuan, dekat Kelantan, ada pun, ada ada kuil, ada ada tokong, ada orang Cina pun ada, orang India pun ada. Tak ada seorang Cina dan India mati di Kelantan. Tetapi ada Melayu yang mati di Pulau Pinang. Tragedi 13 Mei, Pak Kasim kena pukul, pom, bersepai otak. Jatuh. Di mana? Pulau Pinang. Di Kelantan ada tak? Kena pukul. Ada tak sejarah di Kelantan orang bukan Islam kena pukul mati di Kelantan? Tak ada. Siapa lebih ekstrim? Siapa lebih ekstrim? Ini jawapan yang saya bagi kepada anda-anda yang buta dan bodoh sejarah. <laughs> C, hashtag PDRM Bila tak boleh jawab, hashtag PDRM Saya bagi tahu sejarah Saya buat pengajian Malaysia dulu Saya duduklah akib negara Kita bukan hasut Tadi siapa yang tanya tadi Nak haram kampah Saya hasut ke? Adakah saya menghasut? Dia kata haram kampah Sebab pahal ekstrim Apa saya cerita di sini? Semua recorded saya cerita PAH tubuh tahun 1951 sampai tahun 2022. Apa sejarah yang mengatakan PAH ekstrim? Tak ada. Orang Iban kata, nadai siada. Tak ada. Tapi kalau tanya di AP, orang boleh jawab. 64 sampai 2022. Berapa banyak sejarah yang berlaku ke atas negara kita melibatkan satu parti ni? Ini perbezaan kita bagi siapa lebih ekstrim Kalau anda nak label PAH ekstrim kerana dia pakai lebay Nak label PAH ekstrim kerana dia pakai Apa nama ni Serban telah muncul pun golongan-golongan dekat dalam PAH Yang ada yang pakai songkok Ada yang sikat biasa pun ada Habis tu anda nak kata apa lagi? Nak kata apa lagi? Uh, adakah kerana pakai serban dia ekstrim? Di manakah ekstrimnya serban tersebut? Lainlah kalau dia pakai helmet ke, baju komunis ke, bolehlah kata dia ekstrim. <Downressive> hmm. PH takut berserban. Hmm. Okey, entah eh? tak boleh jawab, diam terus hai depa ni. Kan, eh, bagi tahu kat depa takbir. Kan. Eh? Kerana pas sebut tu saja, pas ekstrem. Allahuakbar ekstrem. Allah. Depa ni penin tu Ni orang kata manusia penin. Kan, eh? manusia penin ni tahu apa maksud dia? Manusia penin ni adalah manusia ya. Tak kenal, tak tahu apa guna aja perkataan tu. Kan, eh? layan bola. Ha. Uh, warisan harapan goyak teruk ah. Ha? Allahu Eh Ha? boh lagi, boh lagi. <tik> tu pakai nak buat report uh, tu. <tik> sebut sikitlah uh, ha? pasal tragedi ni. Kalau dia tak bagi kita sebut, jangan tanya soalan. Kalau dia tak bagi kita sebut, jangan tanya soalan, jangan provoke. Kan? Jangan tanya soalan. Jangan provoke. Aduh, pas garuk ni. Tokong duduk, tokong bari, tokong berdiri, pergi Kelantan siapa nak tengok takbir. Allahu akbar. Kan. Aduh. Sikit-sikit hashtag BDRM ha. Jangan kalau koyak, jangan tanya Kan, kalau rasa hati tisu Kalau rasa perasaan tu lembut, lemah gemalai Rasa cepat terkoyak, jangan tanya Jangan tanya. Kalau tanya, mu tanya kita jawab lah boh. Kalau demo tak tanya, kita tak jawab. Jadi demo provoke dulu demo tanya kita royak demo demo koyak hashtag #pdrl. Oh berat gini, berat mu ni, berat nanang. Eh. Okey, entah eh, Mai kelatelah. Ha, mari. Eh, uh, anak siapa tu? Eh, uh, admin shock sendiri. Dok shock kita nak shock sendiri. Eh bisi bisi. Berani kena guna bi ya. Eh? <laughs> manja set dia. Set dia manja. Okey entah soalan lain pula eh? Eh. Dia dok kata kita kita ni perkauman kita ni uh, dok cerita pasal agama. Kita dok cerita tadi pasal rakyat pasal apa dia mari-mari tanya kita soalan gini lepas tu dia hashtag BDRM. Uh, koyak. Kalau rasa koyak dia mau tak usah tanya kita eh, ah, anak hantu ah. Uh. Ah, set demo koyak dah tu pasal dia. Demo apa ah, set dia koyak dah cakap Kelate dah, uh, Boleh kita boleh kecek Kelate, kena sikit koyak dah ha ah. tu pasal dia. Eh sikit-sikit buat report polis dia. Eh. Lain kali tak yah tak usah tanya kita. Suruh so, depa pi live tarian Zapin. Ha ah, betul kemas kali ya. Eh. Ah. Orang yang setiap berada ni macam UMNO lah ni. Macam UMNO dengan macam PH lah kan. Hmm. Uh, lepas tu ada soalan lain, lain pula. Suara <laughs> rakyat, suara keramat kan. Dia lebih kurang menteri dia lah ni. Terbaik. Uh, dia orang takut budak tadika pasti. Ya. Ha. Budak tadika pasti pun dia takut. Kan. Murah lagi lah tadika pasti daripada tadika DAP. Kan. Tadika, tarik tadika DAP si setahun kena bayar. Yuran berapa banyak kan. Uh, Bang, jari tu jari mana? Capit pun bekas polis tu. Ha, ha besarlah kita. Hmm, kerajaan ini tak ada telur. Ha, dah, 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 Kita tutup topik politik ni. Ha, bila buka topik politik, dia jadi hangat, panas. Apa kata gitu, saya ahli UMNO. Ha, Steam move on. <laughs> Ulas isu ni 18 dah lepas telah pun diluluskan. Dia dia tak ada fakta. Man. Bila, minyak bila nak turun, kena tanya Anwar Ibrahim. Jangan tanya saya. Uh, jangan tanya saya, tanya saya saya tak leh nak jawab. Nak tanya Anwar Ibrahim sebab Anwar Ibrahim yang janji minyak akan turun, bukan saya yang janji, dia yang janji. Tapi buat cikgu yang malam tu seronok dengar dia cerita cikgu apa? Ha? Cikgu apa yang cerita malam tu ah? Ha? Uh, ketua ha uh, ni. Ketua setiap sah direhatkan dan dicutikan. Itulah tuan-tuan, bila ketua penerangan Parti Peribumi Bersatu Malaysia yang berhormat, Datuk Wan Saiful Wan Jan and Keluarkan kenyataan, bagi tahu, bagi nasihat Supaya tidak berlakunya wish hand uh, Wish hand uh, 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 han tu and Tidak berlakunya wish hand kepada penjawat awam and Orang tak pandang serius pada waktu tu Jadi memang benar tuan-tuan Golongan-golongan ni saya dengar lah ni Pada Harapan semalam pun kita bincang dah dekat dalam TikTok Dan dah ada dah agenda dan bukan sahaja nak nak menurunkan pangkat, nak pecat, ada juga agenda. Dan nak nak mengurangkan. Ha, dia gunakan ayat mengurangkan lah. Tapi sebenarnya bukan nak mengurangkan sebab dia rasa mereka-mereka yang kontrak ni dilantik oleh Kerajaan Perikatan Nasional. So nak kena pecat lah semua. Dan jadi agenda-agenda ini sepatutnya tidak berlaku. Sebab apa tuan-tuan? Mengundi ada rahsia. Dia nak undi siapa terpulang kepada dia Dan kerajaan berfungsi sebagai seperti biasa Menteri adalah penjawat awam Apabila dia telah pun menggalas jawatan sebagai menteri Dia adalah penjawat awam ketua kepada kementerian And ketua eksekutif And jadi dia tak bolehlah suka-suka hati dia nak pecat kawan tu, nak pecat kawan ni, nak bawa masuk orang dia saja. Tak boleh. Kalau benda seperti ini berlaku, maka dia akan merencatkan pentadbiran dalam negara kita. And, dan dia akan memberi ketidakadilan kepada semua orang seperti mengugut. Tak boleh berlaku benda ni. Sebab itu kita praktikkan sejak dulu undi adalah rahsia. And, dia nak undi siapa-siapa tu terpulang kepada dia. And, rahsia dia lah dia nak undi siapa-siapa dan orang yang mengundi tu pun rahsia lah. Janganlah duduk sokong sana sokong sini. And, penjawab awam melakukan tugas dan sebagaimana yang telah pun diamanahkan oleh dia. And, dan kalau dia melanggari and, kata kelakuan penyewa awam nak buang dia tu tak ada masalah apa tapi kalau dia tak melanggari and, dia berfungsi dengan baik dia memberi satu perkhidmatan yang baik kepada rakyat Malaysia untuk alasan apa nak pergi pecat dan sebagainya and, jadi perkara-perkara seperti ini haruslah tidak berlaku and, kerajaan perkata harapan saya tahulah anda nak membina peluang pekerjaan kepada ahli-ahli anda and, tapi benda ni tak sepatutnya berlaku Kan? Jadi kenalah kalau nak bina pun ahli anda tu nak masuk, mohonlah kerja. Nak jadi PTD ke apa ke segala Ini, ikut proses yang sepatutnya lah. Kan? Uh, bukan buang orang ni, ganti buat lantikan politik. Uh, Benda ni yang akan merosakkan negara kita. Sebab tu isu telok tak boleh selesai. Kan? Isu telok RM20 tak boleh selesai. Uh, jadi inilah jadi masalahnya bila kerajaan dipimpin oleh mereka-mereka yang, yang terlibat dalam salah guna kuasa dan rasuah. Dan maka inilah yang akan berlaku sebab itulah kita nakkan satu pentadbiran yang yang bersih dan supaya kita boleh and negara kita boleh berfungsi dengan sebaiknya dan pentadbiran negara kita tidak terjejas dengan mereka-mereka yang salah guna kuasa ni. Okey tuan-tuan eh. Uh, saya rasa cukup dah rakan-rakan kita di FB. Terima kasih kepada rakan-rakan kita yang share setakat itu saja di Facebook. Wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.